Apakah hukumnya kita menolong kawan kita melakukan perkara yang salah? Kalau perkara yang salah itu makruh, makruh. Kalau perkara yang salah itu haram, haramlah. Sekalipun raja yang suruh, menteri yang suruh, kabinet yang bersetuju, semua orang suka belaka, kita pun ikut. Atau majikan yang suruh, haram. Yang haram tetap haram. Ramai orang salah anggap. Dia kata kalau majikan suruh, walaupun benda itu zalim, tak apa kita buat. Janji kita tak reda. Oh sedap gamak tu agama mereka sendiri. Tak boleh. La ta'ata li makhluk fi maksiatil khaliq. Kalau makhluk perintah perkara haram, jangan taat. Kerana perkara haram itu, kalau kamu taat, menjadi derhaka kepada Allah. Faham? Kalaukah walau majikan suruh buat benda yang haram, jangan buat. Walaupun kena buang kerja, berhentilah. Nampak? Siapa yang berhenti kerja kerana tak mahu taat pada perkara yang haram? Siapa yang berhenti kerja kerana tak mahu buat perkara yang zalim? Faham? Dia berhenti. Semua tu kerana takut kepada Allah. Allah beri kerja lain. Dan rezeki lebih berkat. Dalil, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Barang siapa berbuat sesuatu atau tidak berbuat sesuatu kerana takut kepada Allah, yaj'al lahu makhraja, Allah akan beri jalan kelepasan kepadanya. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, Allah akan beri rezeki baru yang tidak suka, lebih baik daripada dahulu. Betul tak? Soalan seterusnya.